Hai semua, bersama Cikgu Azlina untuk slot tajuk Probability Distribution bagi subtopik taburan normal. Sebelum kita menjawab soalan-soalan dalam modul bengkel, mari kita imbas kembali konsep-konsep penting dalam taburan normal. Taburan normal diwakili oleh pemboleh ubah rawak selanjar ataupun continuous random variables yang mengambil nilai-nilai tak terhinggaan dalam julat tertentu. Contoh pemboleh ubah rawak selanjar adalah jisim ataupun berat, ketinggian yang mengambil nilai-nilai dalam julat tertentu. Pemboleh ubah rawak selanjar boleh ditulis sebagai X mewakili N dalam kurungan mean dan variance. Graf taburan normal adalah berbentuk loceng ataupun bell-shaped graph yang bersimetri pada paksi X sama dengan min. Okay, jika kita lihat graf di dalam slide ini, paksi simetri bagi kedua-dua graf diwakili oleh nilai min. Paksi simetri. ya. Eh? Okay, cuba kamu perhatikan kedua-dua graf ini kedua-duanya adalah graf normal. Tapi apakah yang menyebabkan dia berbeza? Cuba kamu perhatikan paksi Y dan X-nya. Untuk graf yang berada di sebelah kiri, paksi Y-nya mewakili Fx, paksi X-nya X. Tapi bagi graf yang berada di sebelah kanan, paksi Y-nya Fz, paksi X-nya Z. Maka, Sebenarnya graf ini, graf yang berada di sebelah kiri, paksi y nya fx adalah graf normal. Manakala paksi y nya fz adalah normal piawai ataupun standard normal. Okay. Daripada normal, kita boleh tukarkan kepada normal piawai melalui rumus Z sama dengan X tolak min bahagi sisian piawai. Kenapa kita perlu menukarkan normal kepada normal piawai? Jawapannya adalah untuk mencari nilai kebarang kalian dengan menggunakan Z score daripada sifir taburan normal piawai ataupun normal distribution, normal standard distribution table. seperti di dalam slide ini. Slide ini menunjukkan sifir kebarangkalian hujung atas. Taburan normal. Bahasa Inggerisnya, the upper tail probability for normal distribution. Okay, mari kita menjawab soalan tiga. The masses of students in a college Have a, have a normal distribution with mean of 50 kg and a standard deviation of 10 kg. Disim pelajar di sebuah kolej mempunyai taburan normal dengan mean 50 kg dan sisian PY 10 kg. Find A, the mass of a student which gives a standard score of 0.5, B, the percentage of the students with a mass of greater than 45 kg cari jisim pelajar yang memberi skor py 0.5 b peratus pelajar yang jisimnya lebih daripada 45 kg daripada soalan kita boleh mengenal pasti soalan ini adalah soalan normal kerana ada ayat normal distribution ataupun taburan normal jika soalan normal, maka ada satu saja formula yang pelajar perlu tahu iaitu Z sama dengan X tolak min divided by standard deviation. Kita keluarkan maklumat daripada soalan. Min 50 kg tukar kepada simbol mu equals to 50 min dan standard deviation sisian piawai 10 kg adalah sigma sama dengan 10. Soalan A. Find the mass of the students which gives a standard score of 0.5. Cari jisim pelajar yang memberi skor piawai 0.5. Jadi di sini ada clue standard score ataupun skor piawai jika kita tukar kepada simbol dia adalah Z. Z sama dengan 0.5. Cari jisim ataupun mass. So sebenarnya kita nak cari X. Ya, jadi menggunakan rumus Z sama dengan X tolak min bahagi sisian piawai. Jadi Z 0.5 sama dengan X tolak min 50 bahagi sisian piawai 10. Jadi dengan menggunakan algebra, kita perolehi nilai x sama dengan 55 itu adalah jisim ataupun mass of the student which standard score is 0.5 soalan B cari peratus ataupun percentage uh, student with the mass of greater than 45 kg Sebelum kita nak cari peratus ataupun percentage, kita perlu mencari nilai kebarangkalian pelajar yang mempunyai jisim lebih daripada 45. Jadi eh, pada X kita perlu tukar kepada Z lebih daripada 45-min 50 bahagi sisian PY10. Jadi kita peroleh Z lebih besar daripada negatif 0.5. Kita nak cari kebarangkalian Z lebih besar daripada negatif 0.5. Ada dua cara nak cari. Yang pertama adalah menggunakan kalkulator. Yang kedua adalah menggunakan sifir. Kebarangkalian hujung atas tadi. Okay, jika pelajar menggunakan kalkulator, kita perlu menukarkan mod kalkulator kamu kepada SD. Kemudian kita shift 3 untuk mendapatkan P, Q ataupun R. P untuk simbol less than, R untuk greater than. Kerana soalan kita Z -nya greater than negative 0.5. Maka kita ambil R dan uh, negatif 0.5 maka jawapan daripada kalkulator ialah 0.6915. Jika pelajar menggunakan sifir untuk mencari nilai kebarangkalian Z lebih besar daripada negatif 0.5, kamu perlu melukis dahulu graf taburan normal dan melorekkan kawasan bagi Z lebih besar daripada negatif 0.5. Negatif 0.5 Z-nya di sebelah kiri untuk lorekkan kawasan lebih besar berada di sebelah kanan negatif 0.5. Okay, jadi kita tidak ada nilai kebarangkalian bagi Z-nya negatif 0.5. Maka untuk ini kita perlu menggunakan konsep simetri. kerana untuk mencari nilai kebarangkalian uh, lebih besar daripada negatif 0.5 ini, kita gunakan satu tolak kebarangkalian Z kurang daripada negatif 0.5. Satu adalah nilai kebarangkalian semua yang kita tak nak adalah yang di sebelah kiri. Itu adalah kebarangkalian Z kurang daripada negatif 0.5. Tetapi di dalam sifir tiada Z negatif. Maka kita menggunakan konsep simetri untuk mendapatkan nilai Z negatif 0.5. Kebarangkalian dia sama juga kalau kita cari nilai kebarangkalian yang di sebelah kanan. Iaitu Z lebih besar daripada 0.5. Hujung atas. Hujung atas. ya Di sebelah kanan. Daripada sini kita boleh menggunakan sifir. Kita cari Z-nya 0.5, 0 lah, 0.50. Jadi kebarangkaliannya adalah 0.3085. Jadi kita tolakkan, 1 tolak 0.3085 akan memberi nilai kebarangkalian 0.6915. Ini adalah nilai kebarangkalian. Soalan ingin peratus. Percentage. Jadi 0.6915 darab dengan 100 peratus. Jadi jawapan untuk soalan B adalah 69.15%. Okey, cuba kita lihat slide. Seterusnya, ini adalah jawapan bagi soalan A3 tadi. Soalan A, X sama dengan 55, 1 markah. Soalan B, peratus 69.15 peratus dua markah. Okey, seterusnya adalah soalan 4. Diagram 1 shows a graph of standard normal distribution The area of the shaded region is 0.382. Find A, the value of A, B. P stand for probability Z greater than negative A. Sebelum nak menjawab soalan B, kita perlu mencari nilai A dahulu. Jika kamu perhatikan, nilai A adalah nilai probability. Eh? kebarang, maafkan cikgu nilai A adalah nilai Z. Jadi kebarangkalian yang 0.382 ini bukan di hujung atas. Jadi kita tak boleh mencari nilai Z bagi 0.82 sebab dia bukan di sebelah kanan. Jadi kita perlu mencari nilai kebarangkalian yang di sebelah kanan A. Bagaimanakah caranya untuk mendapat kebarangkalian sini? Kita ambil 0.5. 0.5 ni dari mana? Adalah kebarangkalian dan sebelah kanan sahaja. Nilai kebarangkalian semua adalah 1. Jadi kebarangkalian di sebelah kiri 0.5, sebelah kanan 0.5. Kebarangkalian ya, eh? nilai kebarangkalian, bukan nilai Z. Okay. Jadi 0.5 tolak dengan 0.382 kita akan memperolehi nilai kebarangkalian 0.118. Itu adalah kebarangkalian yang di sebelah kanan ni, hujung atas. Jadi untuk nilai kebarangkalian yang telah diberi untuk mencari nilai z, kita perlu menggunakan sifir ya kita cari nilai kebarangkalian di bahagian dalam sifir ini ada tak 0.118 kalau kita tengok 0.11218 tiada tapi yang hampir adalah 0.117 dan 0.119 jadi mana satu yang kita perlu ambil. Ya, yang kita perlu ambil adalah 0.119. Kenapa? Kerana ini adalah sifir tolak minus. So, kita perlu ambil nilai yang lebih tinggi sedikit daripada 0.118. Jadi kita ambil 0.119 nilai Z nya adalah 1.18 tapi untuk dapatkan 0.118 eh, nilai kebarangkalian tadi 0.119 kita perlu buang 1 yang di belakang tu untuk mendapatkan hasil 118. 1 ni bermaksud 0.001. Jadi dengan baris yang sama, 1 tak ada tapi yang ada adalah nilai 2 sama sebenarnya untuk dapatkan nilai Z yang sama. Hasil tolak 1 dan 2 nilai Z yang sama di atas. Maka nilai kebarang nilai Z 1.181 Ya. Jadi Z kita adalah 1.181. Tu adalah nilai A. 1.181. Okey, untuk soalan B cari kebarangkalian find the probability kita nak cari kebarangkalian z lebih besar daripada negatif a a tadi jadi kita nak cari kebarangkalian z lebih besar daripada negatif 1.181 ya yeah. ha, negatif a dia berada di sebelah kiri ini negatif a lah okey maka uh, kebarangkalian yang di sebelah sini tadi bila kita kira ialah 0.118 sama juga dengan kebarangkalian di sebelah uh, negatif a ni 0.118 kebarangkalian eh jadi soalan minta z kebarangkalian Z lebih besar daripada negatif 1.18 nilai A tadi. Jadi sebenarnya kalau kita lorekkan kawasan dia ini negatif A. So sebenarnya yang kita nak adalah lorekkan yang di sebelah kanan. Yang saya lorekkan warna hijau. Jadi macam manakah kita nak dapatkannya? Eh? Sebenarnya Sebenarnya tolak dengan 0.118 kebarangkalian. Ha, jadi sama dengan 0.882. itulah nilai kebarangkalian Z lebih besar daripada negatif A ya eh? 1.181 Terusnya soalan lima. The mass of students in the university is normally distributed with a mean of m kg and the variance of 25 kg squared. Find the first one is the value of m if 67% of the students have mass more than 50 kg. Number two, find the probability that a student chosen at random from the university will has a mass less than 60 kg. Baiklah, daripada soalan kita telah mendapat panduan ataupun clue bahawa soalan ini adalah soalan normal kerana ada ayat normally distributed ataupun bertabur secara normal. Jadi, bagi soalan normal ada satu saja formula yang pelajar perlu ingat iaitu Z sama dengan x tolak min bahagi sisihan piawai. Okay, kita keluarkan maklumat min ialah m, so mu equals to m. Variance of 25 kg squared. Jadi, variance sigma kuasa 2 sama dengan 25. Kita perlu mencari sisian PY ataupun standard deviation dengan punca kuasa 2 variance. Maka, standard deviation equals to 5 find the value of m if 67% of the students have mass more than 50 kg jadi 67% yang kita dapat daripada soalan itu adalah nilai kebarangkalian 0.67 jadi kebarangkalian x pelajar mempunyai jisim melebihi 50, X lebih besar daripada 50, sama dengan 0.67. Maka kita perlu tukarkan daripada X kepada Z score dengan menggunakan rumus X tolak min, jadi 50 tolak min ialah M bahagi dengan sisian piawai 5. Sama dengan 0.67. Jadi sebelum mendapat nilai Z score kita perlu melakarkan graf normal piawai dahulu ya eh, dan lorekkan kawasan yang mewakili kebarangkalian Z lebih besar. Jadi simbol lebih besar bermaksud kita akan lorek di sebelah kanan. Jadi jika kita perhatikan kebarangkaliannya adalah lebih daripada 0.5. Ya, sebab lorikkan di sebelah kanan paling banyak 0.5, tapi kebar kebarangkaliannya melebihi 0.5, maka kita perlu lorek sebelah kiri juga. Ya, ini bermaksud nilai Z kita adalah negatif. Jadi 0.67 adalah nilai kebarangkalian yang di sebelah kanan dan ada lebihan di sebelah kiri. Kita perlu melihat sifir kebarangkalian hujung atas. Namun begitu, nilai kebarangkalian di dalam sifir tidak ada yang melebihi 0.5. Jadi pelajar perlu mencari nilai kebarangkalian yang berada di sebelah kiri iaitu 1 tolak 0.67 sama dengan 0.33. Nilai kebarangkalian 0.33 di sebelah kiri dan 0.67 di sebelah kanan adalah mewakili nilai Z yang sama. Ya. Jadi kita menggunakan sifir kebarangkalian hujung atas untuk mencari nilai kebarangkalian 0.33. Ada tepat di dalam sifir ini 0.33. Maka Z-nya adalah 0.44. Jadi, tapi pelajar perlu ingat nilai Z yang sebenarnya ialah negatif 0.44 kerana Z berada di sebelah kiri. Jadi kita gantikan Z ialah 50 tolak M bahagi 5 sama dengan negatif 0.44. Jadi dengan menggunakan algoritma lengkah algebra maka kita akan dapat M sama dengan 52. 2 M ialah nilai min Jadi seterusnya ialah soalan nombor 2 Cari kebarangkalian bahawa seorang pelajar yang dipilih secara rawak dari university itu mempunyai jisim kurang daripada 60 kg Jadi sebelum tu kita Ingat semula nilai min yang kita cari daripada soalan B1 ialah 52.2 nilai standard deviation ialah 5. Jadi kita nak cari kebarangkalian x kurang daripada 60 daripada x kita tukar kepada z kurang 60 tolak min 52.2 bahagi sisian piawai 5. Jadi kebarangkalian Z kurang daripada 1.56. Jadi jika kamu ingat lagi, nilai kebarangkalian bagi Z-nya kurang atau lebih besar, kita boleh menggunakan kalkulator directly ya masuk dalam mod sd shift 3 jadi kita akan dapat p q dan r p untuk simbol less than r untuk simbol greater than jadi untuk soalan ini kita ambil p dan bila kita tekan kalkulator z nya 1.56 kita akan perolehi kebarangkalian 0.9406 tapi jika sekiranya ada pelajar yang menggunakan sifir kebarangkalian hujung atas taburan normal, kita perlu melakarkan dulu kawasan yang diwakili oleh Z kurang daripada 1.56. Jadi 1.56 berada di belah kanan tapi simbolnya kurang. Jadi bila kurang, lorekannya berada di sebelah kiri. Eh? Jadi untuk mencari nilai kebarangkalian ini, kita perlu menggunakan konsep satu tolak kebarangkalian yang kita tak mau. Yang kosong ni Z lebih besar daripada 1.56. Okay. Jadi daripada sini kita boleh melihat sifir kebarangkalian hujung atas untuk mencari kebarangkalian Z yang 1.56. Okay. Z nya 1.56 ya. Eh. 1.56. 6, laju 6. Jadi nilai kebarang kalian ni ialah 0.0594. Okey, jadi 1 tolak 0.0594. Maka jawapan akhir ialah 0.9406. Baiklah, soalan seterusnya. Nah, ini adalah jawapan yang... Uh, untuk B1, 3 markah. Untuk B2 adalah 2 markah. Soalan seterusnya, soalan 6. The masses of students in a school has a normal distribution with mean mu and a standard deviation 12 kg. First question, A, a student is chosen at random from the school. The probability that the student has a mass less than 45 kg is 0 double two double six find the value of mu number two hence calculate the probability that a student chosen at random will have a mass between 42 kg and 45 kg jadi daripada soalan kita boleh kenal pasti bahawa ini adalah soalan taburan normal kerana ada ayat normal distribution ataupun bertabur secara normal jadi pelajar perlu ingat bahawa formula untuk soalan taburan normal adalah Z sama dengan X tolak min bahagi sisihan piawai. Okay, min dia mu lah. Dan sisihan piawainya standard deviation equals to 12. A student is is chosen at random from the school. The probability that a student that the student has a mass less than 45 kg. Jadi kebarangkalian x kurang daripada 45 sama dengan 0.2266. Jadi kita perlu tukarkan x kepada z dengan menggunakan rumus x tolak min. Jadi 45 itu adalah x tolak min mu bahagi standard deviation dia 12 sama dengan 0.2266. Seperti biasa, kita perlu melakarkan graf taburan normal ya untuk mengetahui kedudukan Z yang sebenar. Jadi, kalau kita lorekkan kawasan mengikut simbol kurang daripada, maknanya lorek di sebelah kiri kebarangkaliannya tidak lebih daripada 0.5. Ini bermakna nilai Z masih lagi negatif. Ya, sebabkan kebarangkaliannya 0.2266. Jadi dengan menggunakan sifir kebarangkalian hujung atas taburan normal, kita perlu cari nilai kebarangkalian 0.2266. 0.2266 ya. Ada tepat di dalam sifir ini. Jadi nilai Z nya ialah 0.75. Tapi kita perlu ingat bahawa Z kita adalah negatif 0.75. Ya, kerana Z tadi kedudukan di sebelah kiri. Jadi kita gantikan nilai Z 45 tolak min bahagi 12 sama dengan negatif 0.75. Jadi daripada sini kita boleh dapat nilai min mu sama dengan 54. Nilai min ini sangat penting sebab akan digunakan dalam soalan B. Hence, calculate the probability that a student chosen at random will have a mass between 42 kg and 45 kg. Jadi kita perlu cari nilai kebarangkalian x berada di antara. Maka x duduk di tengah-tengah 42 dan 45. Daripada sini kita tukar kepada Z score. X tukar kepada Z. Jadi menggunakan rumus. X tolak min bahagi sian piawai. Jadi X 42 tolak min 54. Ingat tadi min 54. Standard deviationnya 12. Bahagi dengan 12. 12. Sama juga 45 tolak 54 bahagi 12. Dengan menggunakan kalkulator, kita dapati Z berada di antara negatif 1 dan negatif 0.75. Ingat ya eh, pelajar, kita perlu melakarkan graf kerana Z nya mempunyai di antara jadi negatif 1 dan negatif 0.75 maka kawasan loreknya berada di sebelah kiri Di dalam sifir kebarangkalian hujung atas tidak ada nilai Z negatif jadi kita menggunakan konsep simetri ya untuk lurikan ini jadi di sini ialah 0.75 dan 1. Okey, bagaimana kita nak mendapat nilai kebarangkalian di antara 0.75 dan 1? Jadi, kita perlu menggunakan kaedah kebarangkalian Z lebih besar daripada 0.75 tolak kebarangkalian z lebih besar daripada 1 Jadi dengan menggunakan sifir kebarangkalian hujung atas taburan normal kita cari nilai z 0.75 kebarangkaliannya dan z kebarangkalian z sama dengan 1 Baiklah, 0.75 nilai keberangkaliannya 0.75. So, nilai keberangkaliannya 0.2266. Dan kalau 1, 1.0, 1 ialah 1.0 lah. 0.1587. Jadi, kita tolakkan ah kebarangkalian z lebih besar daripada 0.75 tadi 0.2266 tolak dengan 0.1587 maka nilai kebarangkalian yang berada di antara negatif 1 dan negatif 0.75 ialah 0.0679 itu adalah jawapan untuk B2. Ya, cuba pelajar lihat jawapannya. Mu min tadi ialah 54 dan jawapan untuk B2 ialah 0.0679. Kalau menggunakan kalkulator ada 97. Okay. Seterusnya soalan nombor The mass of a chickens reared by a farmer are found normally distributed with mean 3.1 kg and variance 0.09 kg squared. First one, find the probability that a chicken chosen randomly has mass less than 2.8 kg. Number two, given that 70% of the chickens have a mass of more than m kg. Find the value of M. Baiklah, sama seperti tadi, jika kita lihat ada ayat normally distributed ataupun bertabur secara normal, itu adalah soalan taburan normal. Yang kita perlu ingat ialah formula Z sama dengan X tolak min bahagi sisihan piawai. Jadi kita keluarkan maklumat dia min ialah 3.1 min ialah mu 3.1 sisihan variance eh soalan memberi variance variance ialah sigma kuasa 2 so 0.09 jadi kita perlu cari standard deviation square root 0.09 kita akan dapat 0.3 find the probability ini cari ke barang kalian P besar a chicken chosen randomly has less, mass less than 2.8 jadi x kurang daripada 2.8 daripada x kita perlu tukar kepada z score jadi menggunakan rumus x tolak min 2.8 tolak min 3.1 bahagi sisian py 0.3 jadi kebarangkalian Z kurang daripada negatif 1. Ya, jika kamu menggunakan kalkulator, bolehlah menek menekan mod ST dan shift 3 untuk mencari simbol P dan R. Jadi kurang kita ambil simbol P. Jadi kamu boleh memperolehi nilai kebarangkalian 0.1587. Jika ada yang menggunakan sifir, maka ingat kita lorekkan dahulu kawasannya. Z kurang daripada. Less than. Negative 1. So, negative 1 belah kiri ya kurang lorek belah kiri lah. Maknanya kita nak cari nilai kebarang kalian di sebelah kiri. Kalau z nya negatif satu sama juga kalau kita reflectkan pada satu, maksudnya kita boleh cari nilai kebarang kalian ujung atas z nya satu. Eh, ya, jadi daripada sifir ni bermakna ya kebarangkalian z dia lebih besar daripada 1 sama sama dengan kebarangkalian z kurang negatif 1 jadi dengan menggunakan sifir 1.0 ialah kebarangkalian dia 0.1587 lah eh jadi 0.1587 Okey seterusnya soalan yang kedua given that 70% of the chickens have mass of more than MKG find the value of M Jadi mean ialah 3.1 standard deviation 0.3 ya eh? Okey Percentage itu ingat tadi adalah nilai kebarangkalian. Jadi 70 per, per 100 ataupun 0.7 adalah kebarangkalian bagi X lebih besar daripada M sama dengan 0.7. Jadi kita tukar kepada Z score lebih besar daripada M tolak min 3.1 bahagi standard deviation 0.3 equals to 0.7. Kita perlu lakarkan graf, ingat, lakarkan graf untuk mengetahui kedudukan Z sama ada di sebelah kiri ataupun sebelah kanan. Okey, tengok simbol lebih besar. Lebih besar bermakna kita lorek di sebelah kanan. Sebelah kanan lorekkan paling banyak 0.5 tetapi kebarangkaliannya lebih daripada 0.5, 0.7, maka kita perlu lorekkan di sebelah kiri. Juga ini bermakna Z kita adalah negatif. Okey. Kebarangkalian yang berada di sebelah kanan ni 0.7, 0.7 tidak ada nilai kebarangkalian lebih daripada 0.5 dalam sifir Maka kita perlu cari nilai kebarangkalian yang di sebelah kiri ni. 1 tolak 0.7 sama dengan 0.3. Jadi pelajar perlu cari Z score yang kebarangkaliannya 0.3. Mari kita tengok. So jika kebarangkaliannya 0.3... 0.3 tepat tidak ada di dalam di dalam sifir kebarangkalian hujung atas ini. Jadi kita perlu ambil nilai yang hampir dengan 0.3 iaitu 0.3015. Yang mana Z dia 0.52. Tetapi kita perlu menolak 1,5 yang berada di belakang ni. ya, yang kalau ikut satu barisan satu lima maknanya kita ambil yang empat belas ni, maka z-score dia adalah 0.524. Ya? Yeah. Tapi jangan lupa z kita adalah negatif 0.524. Okay, samakan z kita tadi m tolak 3.1 bahagi 0.3 sama dengan negatif 0.524 dengan menggunakan algebra dan algoritma JD kita memperoleh nilai M 2.9428 Baik kita lihat jawapan ya untuk B1 2 markah B2 3 markah 2.9428 samalah 2. Kalau kita rounding off, dia jadi 2.943. Soalan yang terakhir ialah soalan 8. Rajang menunjukkan graf taburan kebarangkalian bagi pemboleh ubah rawak X yang bertaburan secara normal dengan sisian PY5. Kita tukarkan kepada simbol sisian PY, sisian PY5. Maka sigma equals to 5 x mewakili tinggi dalam cm bagi wanita grafnya adalah simetri pada garis menegak pq ini adalah clue eh bila dia bersimetri dengan garis pq ini bermaksud mean adalah sama dengan 155 jika kamu ingat lagi Paksi simetrinya adalah nilai min soalan yang pertama if the z-score obtained by standardizing the value of k is negative 1 find the value of k sekiranya skor z yang diperoleh dengan mempiawaikan nilai k ialah negative 1 cari nilai k ni bermaksud skor z-nya ialah negative 1 X-nya adalah K. Jadi, kalau soalan taburan normal, Z sama dengan X tolak min bahagi sisihan piawai. Z sama dengan negatif 1, X-nya adalah K tolak min 155 bahagi dengan standard deviation 5. Jadi kita akan memperolehi nilai K. Ke K sama dengan seratus lima puluh. Seterusnya ialah soalan yang kedua. The height qualification for a female flight attendant is at least 158 cm. Hundred ladies tested a new product to increase their height. After 6 months of consuming the product estimate the number of ladies who will achieve the high qualification to be a flight attendant. Eh, jadi kalau kita ingat tadi soalan yang pertama mean ialah 155 sisihan piawai standard deviationnya ialah 5. Eh, soalannya ialah Cari, anggarkan bilangan wanita yang mencapai kelayakan tinggi sebagai attendant penerbangan. Jadi untuk calon wanita layak menjadi attendant penerbangan mempunyai ketinggian sekurang-kurangnya 158 cm. Maka kita cari dulu ke barang kalian X lebih daripada 158 cm tukar kepada Z score. Z lebih besar daripada 158 tolak min 155 bahagi sisian piawai 5. Maka kita akan pulih keberangkalian Z lebih besar daripada 0.6. Pelajar boleh mendapatkan jawapan dengan menggunakan kalkulator ataupun boleh menggunakan CF jadi daripada kalkulator kita ambil mod SD shift 3 so P untuk less than R untuk greater than jadi kita ambil R dan tekan kalkulator kita akan peroleh jawapan 0.27425 ataupun boleh juga 0.2743. Jika ada yang menggunakan sifir, maka kita perlu lorekkan dulu kawasannya. Ya, Z lebih besar daripada 0.6. Okay, lebih besar lorekkan belah kanan. Maka ini boleh terus menggunakan sifir kebarangkalian hujung atas. Cari nilai Z 0.6, 0.6 eh, sifat lah. Jadi kebarangkaliannya ialah 0.2743. Ya, eh. terus dapat jawapan 0.2743. Tapi soalan ingin anggarkan bilangan wanita maka bilangan kalau soalan tanya bilangan jadi kita balik semula kepada basic formula probability PA equals to NA divide by NS jadi nilai kebarangkalian kita dah cari 0.2743 bilangan wanita yang layak menjadi attendant tak tahu tekan x bahagi dengan 100 eh, jadi bilangan wanita yang layak menjadi attendant penerbangan adalah 27 orang eh 27.43 eh, kamu tak boleh rounding off 27.43 jadi uh, lebih baik kita ambil jawapan 27. Ya, yeah, so ini adalah jawapan untuk soalan 8B1 150 B2 tu dua markah eh. B2 ialah 27 orang 3 markah.